Mati cat merah bola aja. Tempo lebaran haji super serang segala mana dulu di bawah kasar sama semar suta kan aso dan tendangannya detik si buta dicelupkan lagi. Wah kedele si buta mah. Nyangkin be. Si buta memol kedele. Aso. Wei, boleh kiper na yo. Cus. Nasukun.
bola kiper lah. Gobruk bahang lama. Lu gitu. Masa masuk gitu. Asupan heula. Lain menang guru di mana? Guru na di mana? SKL.